Empat ahli lembaga pengarah dan seorang pengurus syarikat membaiki jentera berat yang didakwa berhubung kes pembuangan bahan berbahaya ke dalam Sungai Gong, Rawang, dibenar diikat jamin RM400,000 dengan seorang penjamin. Pesuruhjaya Kehakiman Datuk Nur Syaridah Awang membuat keputusan itu selepas membenarkan permohonan semakan empat ahli lembaga pengarah yang juga adik-beradik. Kelima-lima mereka iaitu Yip Kok Wai, Yip Kok Mun, Yip Kok Queen dan Yip Kok Wong serta pengurus bengkel berkenaan Ho Woon Leong, 59, memohon semakan terhadap keputusan mahkamah session sebelum ini yang tidak membenarkan mereka diikat jamin. Mahkamah turut memerintahkan mereka menyerahkan pasport masing-masing dan memberi amaran jika mereka melakukan kesalahan ketika dalam tempoh jaminan, mahkamah akan menarik perintah jamin itu. Dalam penghakimannya, Datuk Nur Syaridah berkata, beliau mengambil kira faktor seperti keseriusan kesalahan dihadapi kesemua tertuduh selain faktor kesihatan mereka serta bahaya yang menanti sekiranya kesalahan diulangi. Kesemua tertuduh pada 17 September lalu memfailkan semakan terhadap keputusan yang dibuat Hakim Mahkamah Session Selayang Syafira Mohamad Said. Pada 15 September lalu, mereka mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session itu atas dua pertuduhan yang dikenakan.